pada malam ini melibatkan sebanyak seramai 58 orang anggota dan pegawai JPJ daripada PDRM seramai 5 pegawai, AADK 15 orang pegawai dan anggota terlibat, dan daripada SPRM seramai 2 orang pegawai terlibat pada malam ini. Sehingga jam 10 tadi, kita telah mengeluarkan sebanyak 348 saman. Semuanya adalah sebagai kesalahan ke atas motosikal, ya. Yang mana terdiri daripada notis saman JPJP 22 sebanyak 284, notis saman JPJP 23 tak ada, notis PG1 technical sebanyak 25 kes, notis 61 arah periksa 25 kes, dan kita sita kenderaan sebanyak 14 motosikal telah disita pada malam ini. Daripada jumlah tersebut, jumlah kenderaan yang kita ambil tindakan, pecahan kesalahan ni menunjukkan paling banyak adalah tiada lesen memandu, tiada CDR, iaitu sebanyak 281 kes. Dan pada malam ni kita dapati majoritinya adalah pendatang asing, orang luar yang tak ada lesen ni. Selain daripada itu, kesalahan seperti tiada insurans, tiada cukai jalan dan lain-lain kesalahan.